します。お願いします。トンファ。トンファ。トンファ。マテヨシ family says トンファ。トンファ。Everybody else in the weapons world says トンファ。We say トンファ。トンファライ。トンファライ。トンファ。トンファ保証の運動。トンファ保証の運動。はい。より。上段横打ち。上段横打ち。右手で中打ち。Ready。ヘイ打ち。ヘイ。三。四。五。ヘイ。もう待て。六。七。八。九。Awate! Remember, hit. Get low. Get low. Chudansuki. Chudansuki. Eiji. Ni. San. Si. Go. Ei. Awate. Rock. Siji.Julian, ski.
Geran Ryuke. Jodan. Geran Yoko Uchi. Geran Yoko Uchi. Jodan Uchi. Jodan Uchi. Very good. Ichi. Ni. San. Chi. Go. Si. Muate. Tiji. Hachi. Ku. Ju. Eight. Muate. Chudan ski. Joran hara uke. Joran yoko uchi. Joran uchi. Churanski, Geran Rayuke. Joran, all Joran. Churanski, Joran Rayuke. Joran Yoko Uchi. Joran Yoko Uchi. Joran Uchi. Joran Uchi. Ichi. Ni. San. Chi. Go. Stop. Okay? Ready? Hachi!